Dua maut, manakala dua lagi mangsa terselamat dalam kemalangan melibatkan dua buah kenderaan. Di kilometer 126, Lebuh Raya Pantai Timur LPT menghala ke Kuantan berhampiran hentian rehat dan rawat RNR Gemerloh. Pegawai Perhubungan Awam Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JPPM Pahang Zufadli Zakaria berkata, seramai 6 pegawai dan anggota Balai Bomba dan Penyelamat Temerloh bersama 2 jentera bergegas ke tempat kejadian sebaik sahaja menerima panggilan kira-kira pukul 2.47 pagi. Berdasarkan laporan, kemalangan membabitkan kereta jenis Prodo Myvi dan sebuah trailer. Mangsa yang maut merupakan pemandu dan penumpang Prodo Myvi Tan Wili, 39 dari Ceras, Kuala Lumpur, dan Nur Susilawati Cik Draman, 35 dari Sungai Lembing, Kuantan.